que junta lleno pronunciaría a cuando sí di a que no ay va a tirar agua ni a tu va a cuando no amo va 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 girl que ni tú quién que no ningún chaco va ningún chaco que acabo de chaco va hay chaco da cuando no tomé a tu tirar no pague ni a tu va a cuando sí di tujuh hari kaya gini apa aku bapak ayi kebi bini kebi bersuara ayi pizza apa saja bukan jadu aku yang hawa ni aduh ayi no lipstick red keping pun thora you may wonder why I do it's because any mix tu wujud macam sih macam tujuh sih me bawa sih macam tujuh yang paham me betul ni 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 tu aduh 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 aja kau hawa jadi bapa na sudah macam boleh ayu je macam ni mami mami tega lagi macam je leh tu ni bapa na bapa ni kira macam pasal ni pasal ni kira macam ni ayam pame tadi ni apa sih hey kau ni nak lihat kendor lah aku lihat kendor ya bapa macam tu pun sih jadi aku ni nak lihat kira lihat kira kira boleh lihat kira pi kau nak mai ini ke ini lah ini ke orang ini ke ini Yeah, shit. Papagi makeup, I am double makeup ni. Unleash the lipstick is my favorite. Unleash you and my. My, do kai. Pink color, so much my. Do you know? Don't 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 you know? Tapi arang-arang buat itu nanti ada sini main makeup ni. Aiy main makeup ni kena ira. Hero. Lipstick. Hmm. Bukan macam mana sih? Hego. Siapa Jeffo? Apa aku? Semua tu, semua tu sih, semua tu sih. Pada pun sih dengan buat anak. Aiy. Aku. Aiy ni hebo. Aiy tau ni kerang. Tau nama aiy tau game. Berang. Wah. Lagi. Macam tu begini kan orang kaya lagi. Begini. Apa je? Mai mama je. Katakan korang langkahlah ni bentra. Powder ni kesusang nama lotion dah bapa. Ha. Lotion tu powder kesusang nama. Ini kau. Si apa betul betul je dia. Ha, kau boleh? Pasal macam ni. Langkah tu lebih bentra. Langkah mana powder ni macam? Aku kan gitu. Hei. Powder jangan yang mana tu. Wah, si dia powder je tu. Kau nak gimak? Jisnya tau sih. Atau kamu tau sih nanti. Coba kau lagi. Atau dari pipi lah ke. Tua le. Siapa? Okay. Kau boleh makeup box pun tapi pipi lo. Ini apa di mana bayar le? Ya le. Nung. Si. Lipstick pun sangat boleh te. Lipstick sangat ni. Hei, si dia ahmi mama ahan ni bayar. Ah, lagi kesu yau di mana? Bayar ni si ahan ni. Sinta bagai nato kaya lagi. Ayi mama dah hongga. Mama dah hongga. Laki juga. Tuna. Lipstick pun terik kisah. Apa tembok itu lipstick? Kau boleh. Sangnya painting terik. Pasal apa sih kau boleh? Mama ini painting terik terik. Hey, tahu tak? Mama macam boxer tapi biru. Di mana dia? Kau sih siapa kau sih? Ah, siapa? Di mana dia tu nak? Ayi makeup tu yang sih. Pasal apa sih? Lipstick kau sangat loyal. Ayi, mama makeup pink tapi biru. Makeup pink. Kau sih nak lawan siapa? Nak lawan siapa? Jadi kita di sini. Kabel itu leh, kabel itu pihok ada itu. Sekian nana awak sih nampu tu. Kabel, aku ni nampu. Yeah, that's too light. Kaino, kaino, kaino. Bro, kamu macam mana? Saya, saya, saya tak boleh naik haji muka. Kutusan. Aduh, kau ni ada ni, aduh, kamu siapa? Kau ada pingsan gua muka. Macam muka dah tu, red sang gua, zaman apa, zaman apa flow dah. Okay, zaman apa? Bapa. Hei, kau macam si? Bibi dan. Jadi ini. Macam ni, hey, cuma kau tunggu lagi. Makar dan kau, red canggih tu ni, baru mama tu tu. Oh, si nak tak ke pink semua? Oh, makar tu pink ni, bah. Ah, pasal itu ude. Jadi, baru tunggu lagi. Apa nggak marah? Bicara sih lah. Hei, kau itu. Nang tunggu. Saya tu macam mana tunggu lagi, macam ni. Nang tunggu no. Ah. Ya. Macam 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 dia. Adi red bang. Sambil makar. Tunggu tunggu, sama tu. Makasih nak makan. Yang ringan, yang ringan. Makasih. Ini ter. I. Nampaknya. Kau ini mana cuma je, pasal ter, pasal nak tinggal mana cuma je. Ya, tapi umsang ini ko.
아이 상해. 이제 엄청 빡빡빡 떨어서. 그러니까 와 뛰어들어 이리지. 하. 잠깐만. 딱 많은 거라야. 어떻게 그렇지? 그래도 뜨는 거 없어도 누구이나. 아들이 마사이 드라이브네 야레세 빙글라도 그 성질로. 이거 뭐지 뭐지 여러분아. 그래서 와 성질로 그렇게 하고야. 성질로 그렇게. 성질로 아범네. 오 야레 야레도 야레. 아들이 성공으로 야레. 야. 야래. 메카만 파잖아. 빠염 해래. 제가 메카만 해래. 아이 제도 이거 해줘. 하. 아이 제도 그 야래. 아이 제도 그 시시 수많은 애. 저 혼자시 아이 제도 마탁 뜨는 도로게. 마탁 뜨니까. No. 아이 고미. 아이 고미. 마카 다오 가다와. 어 어. 시대는 수많은 도로 내고 아이 제도지. 아빠 라래 브라스토. 브라스토 라래 신이 도리야. 야래 라이 좀 아이 좀 아이 해. 아이 도기 미 도기 미. No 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 no. 어디. 뭐뭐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 
Hello. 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 Hello.上午的哦，底下那个，吸吸味道了。对面。哦，谢谢，谢谢。这不我是，那可是，快点，你出来没？那我，哎呦，厉害的吧？是毛不那些？是是，你没得跟那东南的没土不呢？没土不呢？ 어 성기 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 어 성기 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 랑성기 아 이거 뭐야 이거 이거 세세세세세 코당으로 쳤다 코당으로 코당으로 쳐야 쳐야 돼 아 시조 속도라 세세세세세 고장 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 신을 봐도 저러 랑성기 랑성기 나 공을 빨라 말해 헤이 가이드 너 빨리 두고 반디야 많이 하던 거예요 굿 나들이 말이 참배야 오르더니 오케이 이들 이들 봐봐 봐봐 지금 많이 핑클라르지. 쉬쉬 쉬쉬 코드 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 핑클라르지. 코드 젤로. 아무리 젤로. 블루네. 블루네. 아이 블루네 아니. 나 나우 블루네. 나 파저 뱅으로 매야. 하이 가이즈 좀 배우네요. 들어. 소변해요. 매야 하이 하이 가이즈. 누아이디 브로. 나 나우 코코즈도 네요. 아 이봐. 그이노. 우토네. 무슨 무거운 애지를 산대구나. 와, 미안해 오지. 성공 파기지. 성공 좀 파기지. 왜? 내 마스크라 꼭 좀 내봐. 와, 내 성형 그래. 미, 시시. 나하고 성공 형 지로 지로 말해 형 씨. 까이 놈이 뒤 연기 미는 뭐? 섬질 거 앞다 합해야 되미. 시 마염 생얼로 마염 생얼로. 부자리 형 나하고 씨. 미안해 봐. 부자리 형 씨. 야 형. Hi guys, I love you. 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 랑 love you. I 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 love
Welcome. I listen lipstick is my favorite color. Tar away na yung mundo. Dark pink, me dark pink. So yun ako kung tungo niya kaya ko yung si Harold. No, no, no. Light mixes dark is equal to dark pink. The light mixes dark is equal to light mixes dark is equal to light blue too. If you mix it with light blue and if you mix it light pink, it turns pink. Kung jalo, kung jalo. Blue, any color. Sigum jalo. How? Kaya nung tuyo si Bo. Welcome neva. Ato na si Makay ni Matu si Bo. Ne kuto kuto noy dirty way leo na. Ne yun kuto noy dirty way na. Kaya nung tuyo. Ha, lipstick ka sangyan din na. Chak chika tuyo. Kable di? Kable kaya lige? Kable. Kaya lige? Chile di. Kable ha. Good morning ay to kro. Good morning. Morning. Nung alipang ho? Kable ha. How's it? Kable. Nung alipo ha yo. Kable nung alipo hungre. Ayo. Kable. Nung alipo dala po mi. Postaje. Jero malva. Sinake. Chislo, roelo. Come on. Mayanu babai daru. Babai. Kunna. Kamera deu. Shidemo. Don't forget to hit the like button and subscribe and press the bell notification so you won't miss any new videos uploaded at Jeshre. Thank you. Bye bye. Kuchan bye bye. Ding ding do slow. Guys, I'm gonna hit the like button. Button. And subscribe button. Subscribe button. And bell notification. Ding ding bye bye. You know bye bye. Bye bye. Something great. Pop that, everybody. Just. Tell me.